5 mangsa yang hilang dalam tragedi perhaulung berkaram di Sungai Sarawak semalam berkemungkinan dihanyutkan arus hingga ke muara sungai. Sarawak berhasrat menjadi kuasa besar ASEAN dalam sektor pembekalan tenaga elektrik selepas mengambil kira kemampuannya mengeluarkan tenaga boleh diperbaharui seperti hidrogen dan solar apung. Asap tebal menyelubungi New Delhi pada Sabtu sekaligus menyebabkan kualiti udara bandar itu menjunam ke tahap berbahaya. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.